Bekas pemandu e-hailing ditahan bersama lebih 170 kilogram dadah bernilai 6.14 juta ringgit Rabu lalu. Suspek lelaki berusia 49 tahun itu ditahan di rumah sewanya di Subang Jaya yang dijadikan tempat menyimpan dadah. Hasil serbuan, pihak polis telah berjaya merampas 166 bungkusan plastik yang terdiri daripada 111 bungkusan plastik berwarna hijau dan kuning dan 55 bungkusan plastik lusina yang mengandungi bahan yang disyaki metamfetamin. Suspek dipercayai aktif mengedar dadah di sekitar Lembah Kelang sejak 2 bulan lalu. Dia yang mempunyai satu rekod lampau kes rumah judi direman 7 hari sehingga Rabu depan. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.